I hate myself. I feel hopeless most of the time. Oh, okay. So this is a very serious issue, right? You hate yourself. Now, mudah untuk saya berikan like tips macam you kena banyak bersyukur, you kena fikir positif, but I don't know your story, and that's the thing. Kita bila kita terima like komen-komen orang yang macam ni, kita jangan cepat sangat nak bagi solusi. Like if you are standing in front of me right now, saya akan tanya what happened in your life. Like apa yang berlaku yang menyebabkan you fikir macam tu? Because manusia ni dia tak berfikir something tanpa sebab. Dia mesti ada something yang trigger pemikiran tu. So you percaya yang you maybe yang wajar untuk dibenci. So like my question is why? Apa yang berlaku dalam kehidupan you menyebabkan you rasa macam tu? And from there kita boleh macam peel the onion lah. Cuba kupas isu tu bit by bit. Mungkin ada pengalaman silam yang menyebabkan you rasa macam patut benci diri you sendiri, and you macam tak boleh move on daripada pengalaman tu, sebab salah satu petanda you tak boleh move on adalah pengalaman silam tu masih lagi ada negative effect on you. That's a sign that you cannot move on from the experience. So you kena tanya diri you, what's your experience yang menyebabkan you rasa macam tu, and cuba proses pengalaman tu dengan elok supaya you boleh move on, supaya you taklah rasa nak benci diri you sendiri, sebab benda ni tidak berlaku tanpa sebab. Dia ada sebab dia. Dan at the end of the day, yes, memang nasihat yang mungkin klise, tapi ia memang betul-betul evergreen lah, sebab kesyukuran patut jadi kita punya baseline. So kalau you rasa benci dengan diri you, satu exercise yang you boleh buat untuk membantu handle dengan perasaan tu adalah gratitude journal. Basically, setiap hari dalam masa 5 minit tu, ambil kertas, ambil pen, tulis benda-benda yang you syukuri tentang diri you. Tak kira lah besar, kecil ke, rasa macam benda tu remeh ke. Kalau benda tu remeh, lagilah kena tulis, sebab benda remeh ni kadang-kadang kita terlepas pandang. Contoh macam like jari kita boleh bergerak, like kita boleh pegang pen, like kita ada bumbung atas kepala. Benda-benda macam tu yang kita rasa remeh, itu yang kita kena tulis banyak sikit. So gratitude journal mudah saja, 5 minit sehari, tulis seberapa banyak yang you boleh tulis dalam senarai tu, and buat every day 5 minit every single day. Dan beberapa orang yang saya dah recommend benda ni, dia rasa benda tu membantulah, sebab masalah dia adalah otak dia sudah terlalu biasa untuk melihat benda-benda negatif. Dia kena reprogram balik untuk dia nak perasan benda-benda yang positif yang sedia ada dalam kehidupan dia. Right? Sebab kadang-kadang attention kita ni macam spotlight tau. Spotlight ni dia suluh tang mana yang tu dia nampak. So benda yang dia suluh tu dia nampak, tapi benda-benda yang keliling dia tu yang ada, yang wujud, dia tak nampak sebab dia tak suluh kat situ. So it's part of kita punya training jugalah. So itulah recommendation saya. Tapi at the end of the day, you kena like rungkaikan misteri itulah yang menyebabkan you rasa macam tu. Apakah pengalaman silam yang you lalui menyebabkan you rasa macam tu? Kalau you perlukan bantuan, saya sarankan jumpalah dengan kaunselor yang terlatih dan berdaftar. Boleh pergi ke like you, kalau you dekat college ataupun dekat university, of course dia akan ada kaunselor dekat apa, counseling center. Kalau you bekerja, cuba tengok kat tempat kerja you ada tak kaunselor. Kalau you tak jumpa kaunselor, you boleh pergi kepada website Lembaga Kaunselor Malaysia. Boleh Google Lembaga Kaunselor Malaysia dan pergi kepada bahagian directory. Di situ disenaraikan semua kaunselor seluruh Malaysia yang telah terlatih dan juga berdaftar. So make sure berdaftar lah, sebab yang berdaftar ni dia faham etika dia, dia tahu etika kerahsiaan, and kalau ada apa-apa masalah, you boleh komplain kepada Lembaga Kaunselor Malaysia dan mereka akan ambil tindakan lah. Contohnya kalau kaunselor tu bocor rahsia, you boleh komplain kat dia orang, bagi laporan yang apa rasmi kat dia orang, dia orang akan ambil tindakan, sebab benda ni bukan benda yang remeh, sebab kepercayaan orang ni kita kena hargai dan jaga. Betul? Alright, so itulah saranan saya kepada anda. All the best to you.